Maksudnya uh, dia bermula daripada kita mengumpulkan dana ataupun bukan mengumpulkan dana lah, saya buat jualan melalui Tanah Melayar okay. uh, tanahmelaya.com untuk kita jual merchandise untuk buat uh, pengumpulan dana untuk beli Bekho. Mm -hmm. uh, dan kita tahu uh, bermulanya perkara ini disebabkan uh, Tanah Haji Swaili dekat Dengkil telah diceroboh dan tidak ada mana-mana uh, pemilik Bekho nak sewakan Bekho mereka kepada saya. Ataupun nak sewakan, ataupun nak, nak gunakan BEHO oh mereka ini untuk robohkan binaan haram hmm. asasan Haji Suhaili. Kebanyakan pada mereka bila tahu uh, untuk roboh kuil mereka tak edi. Hmm, hmm. ha, sebab ada risikolah. Pertama, hmm. risiko lah. Kan, hmm. Pertama risiko dari segi kan. Pertama risiko dari segi mungkin disita. Uh, dan yang kedua mungkin risiko dari segi benda-benda halus lah. Okay, keras, kebanyakan keras-keras. Ha, ha. Jadi mereka rasa hmm. kalau mereka uh, cuba untuk robohkan melalui BEHO oh, mereka ada risiko. Dan dekat situ saya pun fikir uh, perkara ni perlu dimulakan ataupun kita perlu ada aset kita sendiri yang boleh dikhaskan untuk perubahan uh, rumah anutan haram lah. Jadi bila kita buat uh, penjualan merchandise dan kita dapat kumpulkan amount yang kita nak sebanyak RM50,000 uh, kita allocatekan untuk pembelian duit ho. Mm -hmm. Sebelum daripada garah tu kita dah dapat beli dah. Cuma saya tak announce pada mana-mana tempat. Saya announce, saya, saya lupa dah. Yang kita dah dapat beli dan saya telah bawa saya beli uh, bit hole ni di Kedah dan kita bawa dengan dengan loader sampailah dekat bukit canggang ataupun dekat dengan kawasan Nengkel tu untuk kita buat perubahan di kawasan tanah Haji Suhaili. Okay. Tapi memandangkan dengan uh, kita punya deal dengan Haji Suhaili tu ada beberapa perkara yang saya tak setuju maka saya back off. Mm -hmm. uh, saya cancel dan bila saya dimasukkan dalam uh, lock up bersama saudara Zamri uh, saya dapat tahu bila saya keluar saya tanya dengan kawan-kawan uh, saya Tempat yang kita parking Dekat dengkel tu hmm. Orangnya dah mula uh, Dah mula bertanya lah bila nak dialihkan Kan disebabkan tempat tu tanah mereka kan okay. Jadi saya fikir macam mana saya nak alihkan dengan cepat Saya tak nak alihkan tempat yang mana uh, Tak ada kaitan dengan uh, projek kita Jadi yang dalam list saya, saya ada banyak je sebenarnya Tempat-tempat uh, tanah persendirian yang diceroboh oleh kuil haram ni Jadi uh, saya fikir saya call Ustaz Ismail uh, Ustaz Uh, kita punya target kita nak selesaikan masalah tanah hmm. ustaz dulu. Okay. Kan? Sebabkan dia punya clear card tanah persendirian dan juga penceroboh tu kita boleh panggil sebagai trespasser app initio. Uh, dalam istilah uh, guamannya adalah trespasser app initio. Yang mana uh, pemilikan tu datang dulu daripada penceroboh. Hmm. Dan tidak ada apa-apa perjanjian sewaan kepada kuil. Maka di atas dasar tu <coughs> saya beritahu dengan Ustaz Ismail. Ustaz, saya nak pergi merobohkan tempat tempat kawasan Ustaz. Hmm. Dan saya cari satu kawasan untuk kita parking dulu. Dan bila kita parking dekat surau, kita pilih surau sebab kita tak ada kawan dekat kawasan orang Perdana tu. Okay. Jadi kita pilih surau memandangkan kawasan ni pun luas. Dan kita bila kita parking 2-3 hari, surau tu mula tanya juga. Kan? Ini bila nak alih ni? Kan kata sekejap je. Ha, jadi saya call kawan-kawan saya. Waktu parking dekat Surau tu bagi tahu ke kat Surau tu kata nak roboh robohkan kau. Kita tak bagi tahulah. Ha. Ah. <coughs> Dan tak, sebab sebab uh, yang meroboh tu dia adalah arahan daripada Haji Sohaili sendiri untuk nak clearkan demi tempat kan. Ha, hmm. permulaannya lah. Permulaan dia. Sebab <coughs> itu cuma depa tak tentukan masa lagi lah kot pada masa itu. Ah. Okay, Baik. jadi dalam masa saya dekat dalam lokap a uh, Bekhu tu dah hadir dekat ruang perdana. Okey. dia kan, ada adik orang Bila saya keluar, kawan saya kata uh, surau pun dah tanya kan, uh, kenapa uh, bila lagi ni, bila nak alih kan, bike ni. Hmm. Jadi saya terus fikir esok tu bila saya dapat lesen, uh, saya pergi saya punya uh, latihan untuk dapatkan lesen BHO ni kelas H ni. Tak cukup sebenarnya kan. Kita dalam uh, dapatkan lesen kelas H ni pertama ada rutin untuk uh, parking. Hmm. Yang kedua tiga penjuru, yang ketiga jalan raya. Hmm. Jadi yang jalan raya ni pun saya tak pernah tak training apa yang parking tu pun sekali dua je saya test dengan uh, dengan apa uh, tiga penjuru. <coughs> Tapi alhamdulillah dengan uh, dengan tak tahulah dengan bantuan Allah lah. pertama uh, bukan uh, kerana saya bayar ke apa bukan. Uh, jadi alhamdulillah dapat lulus. Pada pagi tu terus tengah hari tu saya call kawan-kawan. Ya -kawan. eh, malam ni kena kita kena buat juga ni kan tanah Yayasan Kubra ni. Hmm. Uh, disebabkan kita tak tak boleh dah parking kat surau tu. Mana lagi tempat kita parking kita bukan orang, -orang padana. Hmm. Jadi kawan-kawan yang empat orang ni, tiga orang lagi ni mereka setuju. Jadi malam ni pukul 10 kita jumpa dekat satu satu kedai tom yam dan kita bincang macam mana kita nak buat. <coughs> dan benda ni memang kita uh, rancang uh, last minute disebabkan kita tak nak orang tahu. Kan? <coughs> Ada pihak polis yang tanya saya, ini selepas saya ditangkap lah. Dia tanya kenapa buat malam? Kenapa buat malam yang pertama? Hmm. Yang pertama, kenapa buat malam? Tak kita, nak buat pagi lah. Tak nak buat pagi. Aha. Nak kita, bagi tahu kat semua. Nak Nanti semua dia kata orang. kita sengaja provoke orang pula. Ha, betul. Okey. Kita buat malam supaya tak ada orang yang tahu. Hmm. Kan kita assume bahawa mereka dah tidur. Kenapa pukul 12 dia orang tak tidur lagi? Ni dia nak bersihkan tempat dia. Nak bersihkan tempat. dia. Tempat dia. Dan memang kita tak nak berentak pun dengan pemilik kuil yes. tu. Dan dengan penceroboh kita tak nak berentak pun. Dan saya tak bawa apa-apa senjata. Hmm. Kan kami tak bawa apa-apa senjata. Jadi itu jawapan kepada kenapa buat pukul 12 malam. Hmm. Yang kedua, soalan polis saya lupa dah. Kenapa tak bagi notis? Eh, notis tu dah patut tahu <coughs> macam ni. Kalau dia tanya kenapa buat 12:30 malam? Kenapa tak boleh ke? <laughs> tak tahu. <berapa? laughs> <laughs> <laughs> <coughs> Jadi kita pilih waktu tu malam akan ada perkara tu. Jadi uh, saya start daripada notis-notis sebelum ni uh, pernah pernah diberi. Pernah dah, dibagi. Hmm, ha, pernah 2018 dah. lagi dah dibagi. Isu lama, Ustaz. Isu lama dan pemiliknya Yayasan Kubra ni orang-orang yang mana orangnya semua orang, -orang alim hmm. dan juga orang yang akhlak yang baik. Hmm. Mereka kalau boleh selesaikan ni masalah ni dengan harmoni. Tapi apabila mereka boleh selesaikan dengan harmoni, bagi notis, buat report polis, uh, buat report kepada PBT dan uh, benda ni dibincangkan dalam apa mesyuarat one stop center OSC. Dalam mesyuarat tu sendiri ada polis. Dan hmm. polis sendiri mengetahui bahawa ada satu tanah persendirian yang diceroboh. Okay. Kan, dalam rekod mereka mesti ada. Mm. <coughs> jadi polis pun tak dapat buat apa, PBT pun tak boleh buat apa. It's jadi sosialisasi so so ini, kan? jadi apa solution pemilik tanah yang ada? Mm. Dan juga pemilik tanah, mereka tak ada BO. Tak setiap orang di dalam negara ini, tak semua ada BRO. Mm. Kan? Mm -hmm. Dan juga tak semua perkara dalam dunia ini, dalam kita punya kehidupan kita, mm. perlu kita buat sendiri. Kita dalam rumah kita sendiri pun Tandas bukan kita buat sendiri Kita hire kontraktor Kan? Yeah, yeah, yeah. Dan juga macam-macam kehidupan kita ni Kita akan hire orang Dan Untuk kes ni saya dihire oleh Kami empat orang dihire oleh Ustaz Ismail Mina sebagai pemegang amanah Yayasan Kubro Maka kita jalankan kerja Dan kerja yang saya jalan ni Saya fikir Supaya pertama sekali Tujuan tu dapat diselesaikan hmm. Perubahan dapat dibuat Bukan nak berhentap Bukan kita nak Uh, provokasi dan sebagainya. Pertama memang kita nak buat roboh. Kita tak nak benda lain. Ha, itu saja. Semata-mata uh, nak bersihkan Semata-mata lah. nak bersihkan. Okay. Jadi uh, pada pukul 12 tu saya start engine dan memang jarak dia tak jauh lah dari surau. Saya so start engine kita buat kerja. <coughs> Sepatutnya kita target <coughs> untuk buat pembersihan secara total lah. Tapi kat kawasan tu tanah tak berapa cantik kan tanah. Saya pun baru beginner kan kan tanda tak berapa a uh, keras dan kita memang nak nak elakkan daripada masalah-masalah dan kita robohkan sebahagian apabila kita uh, nak robohkan uh, zing kan nak robohkan zing tu bunyi bergema dekat kawasan tu maka menarik perhatian satu penghuni ni uh, satu penghuni yang sedar dan penghuni tu keluar dengan kereta dia kereta kelisa dan kawan kawan kata kita kena lagi kan kita tak boleh dah teruskan sebab orang dah tahu dan kita nak elak daripada uh, uh, a apa apa yeah, yeah. pertembungan. Jadi kita lari tak sempat untuk kita lari jauh sebab beho berselow kita masuk balik ke surau. Haan, bila kita masuk balik ke surau mm. orang yang tadi satu orang tiba-tiba dia call kawan dia, satu kawan-kawan lain dan kita tengok dalam 2 3 kereta datang. Haan, dua 2 3 biji motor datang. Haan, dan kita dikepung oleh mereka ni dan kawan saya kata ada di kepung ada. dan semua empat empat sekawan berada dalam kawasan surau dalam kawasan surau dan kita masuk dalam surau lah kita hmm. tak nak tunjuk muka kita juga Okay. kalau muka saya orang dah kenal kan hmm. jadi kita tutup muka kita dan juga kawan saya kata mereka ni ada bawa lah barang-barang kan saya pun tak tahulah hmm. kan secara uh, jelasnya barang apa senjata apa yang dibawa hmm. Okay. dan daripada situ saya fikir dengan kawan uh, kita tak boleh nak berhentap, kita nak call kawan pun buat apa kan hmm. kita dah selesai dah kita kerja kita masuk di kepung tu berapa lama dalam 20 minit ada. 20 minit tak ada cubaan untuk tak masuk dalam. Dia dia lalu, dia lalu. Tapi kita orang relax ah, je ah, dalam. Betul. Kita standby apa-apa kemungkinan insya Allah lah kita bersedia je. Hmm. Uh, tapi kita ambil uh, kita fikir uh, benda ni walaupun kita tak buat report polis daripada awal, mungkin itu kesilapan kita. Tapi sebab tu juga sebab apa kita tak buat report polis. Kita takut report polis tu sampai ke pengetahuan Penceroboh. Lagi jadi kecoh. Jadi jadi oh. Sebab tu kita ambil tak nak beritahu siapa-siapa. Yeah. Bila dah jadi macam ni. Sebenarnya kalau tak jadi macam ni kita dah balik dah rumah. Hmm. Dah tak perlu bagi tahu siapa-siapa hmm. dan kita pun tak akan ditangkap. Masalah selesai. <coughs> masalah, masalah selesai. Jadi kita telefon 999, polis peronda datang, mereka bersurai. Kami ikut kereta peronda sampai ke balai polis Rawang pada pukul 1.30 pagi. Okay. Dan mereka senyap-senyap ikut belaka ikut belakang dua kereta ikut belakang. Ah. Jadi dua bila dua saya... biji kereta. Ah ha, betul. Jadi saya pun masuk ke dalam balai polis buat report polis. Dekat belakang ada satu gambar yang saya upload. Ah belakang orangnya saya tak tahu nama dia siapa. Dia menunggu untuk buat report polis yang untuk ah. balas kepada report polis saya lah. Hmm. Jadi uh, dalam report polis saya menyatakan bahawa Kim kami dikepung dan sebagainya lah mengatakan bahawa uh, ini arahan daripada pemilik tanah jelas. Okay. Dan Dari report polis saya jelas. Kan? Tetapi malangnya pada keesokan hari yang mana uh, yang ditetapkan untuk saya berjumpa kami berjumpa dengan IO tiba-tiba kami ditahan. Kan? Satu report daripada penceroboh cukup untuk menahan kami empat uh, orang. empat orang sehinggalah keesokan hari dia. Jadi dekat situ kita nak tanyalah kepada pihak polis. Kan? Pihak polis yang menghadiri OSC, mesyuarat OSC tadi, dia tak tahu dia ke Dia tak itu? tahu ke, dia tak dia tak check ke daripada rekod tu. Dan pada pada masa saya buat report polis Balai Polis Sawang tu semua tahu tanah tu. <coughs> ini cerita dia, maksudnya anggota bawahan mereka sedar bahawa sed, pencurbohan tanah tu dah berlaku lama. Sebab dia orang tahu, sangku bro, eh Sangkubro hmm. eh. Ini Ustaz Ismail Mina, dia mereka, mereka tahu. tahu. Tapi ni maksudnya arahan dia pada atas untuk bagi arahan supaya kami ni semua ditahan. Jadi uh, bila kami ditahan tu memang tidak ada keadilan... Lah hmm. kepada pemilik tanah ya, bila sebab bila kita dengar cerita ni ustaz ya. seolah-olah <coughs> macam kekil haram ini <coughs> yang sebenarnya mengawal balai polis Gombak tu hmm, betul ha? oh. seolah-olah macam dia orang pula yang mengawal Mereka ni satu repot buat orang boleh kena tangkap empat orang boleh Padahal penjenayah tu depa. Hmm, so, so. Yeah. Dan depa boleh bebas, dia boleh ikut lagi belakang kereta polis escort. Hmm. Punyalah berani dia. Dan seperti mana dia kata kita tak tahu kod dia bawa barang ke dan sebagainya. This is rubbish lah. Something hmm. wrong somewhere. This something wrong somewhere. Bila kali, saya kali itu tu dibina pada tahun bila? Yang saya tahu. Dia sebut 1933. <coughs> kita kali boleh tengok Google. Ya tu, ya tu kan. kan. Orang tu kan. Ha. Betul. Tapi ha. saya saya dapat tahu bila uh, Yayasan Kubro menyedari kewujudan tu dalam 2018 lah. 2018. 2018 lah. keadaan store dia macam stor lah kuil tu kecil je. Okey. Pada masa tu kecil saja tak logik. Dah 2018 tu setelah nampak stor kecil tu pun Yayasan Kubro dah, dah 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 buat report dah ha. buat jenakan, kan? Betul. Ha uh, Yayasan Kubra tak tak pergi kepada tindakan sendiri lagi okay. sebab merasakan bahawa belum apa guna saluran undang-undang. Mm -hmm. Tapi bila guna saluran undang-undang, undang-undang tak menyebelahi Penguatkuasaan undang undang tak menyebelahi pemilik tanah. Yeah. Jadi apa pilihan pemilik tanah? Mm hmm. Selama 2018 sampai 2026 8 tahun. 8 tahun kita orang muda tiba-tiba rasa nak bantu Yayasan Kubro. Tiba-tiba yeah. kita pula yang disalahkan. Ustaz pernah tengok tak? Ustaz saya rasa ramai orang pernah tengok susuk tubuh Ustaz Ismail Mina tu. Ya yeah, ya. Yeah. Satu orang yang begitu dalam keadaan yang usianya telah meningkat. Mm hmm. Pasal apa hampa ni dok menyusahkan hidup dia daripada tahun 2018 sampai sekarang? Yeah. This is something wrong somewhere lah Ustaz. Betul. Dia kalau orang yang akal dia waras dan sebagainya dia akan rasa Come on lah, Tuan Tanah kena pergi sana, kena buat itu, kena buat ini. Dan dalam tempoh itu, daripada 2018, mm. kuil itu masih boleh pula berkembang. Boleh bertambah yeah. patung. Bertambah patung. 8 tahun. 8 tahun. Bertambah patung dan tidak ada uh, tindakan daripada PDRM, hmm. tidak ada tindakan daripada PBT, sebab itu bila bila kita tengok, <coughs> ada pihak payah bagi tahu sepatutnya buat laporan kepada PBT. Saya ingat nak panggil dan nak jentik telinga. Hmm. Pa -pa -pa faham tak isu? Hmm. Pak -pa faham tak isu? Kalau dia tak faham, satu bila dia tak faham dia patut buat apa? Tanyalah. Tutup, Tutup mulut mulut diam-diam. Kalau tidak you bertanya supaya you boleh faham what is the issue. Terus hmm. bangke oh ini ada ada pula yang kata vigilante dan sebagainya. Yeah. Mob. Mob. Ya, yeah, mob ni. Lah. <laughs> Something wrong with these people's mind. Nak jelaskan lah bagian walk up tadi. Uh, selepas daripada saya uh, dibawa ke tempat tapak beho. Disimpan. Uh, dua orang sahabat saya telah masuk awal. Satu, dua, salah seorang daripada mereka ni. Eh, dia dia masuk tiga kali. Tiga, tiga keadaan yang berbeza lah. Uh, dua orang pertama ni masuk awal. Jadi dua orang yang masuk awal ni mereka ada satu orang ni yang mana bilik dalam bilik untuk bersalin ataupun buat selin dan pakaian semua dikendaki untuk berogelah. Macam apa semua orang tahulah satu orang tanan lokap. Tapi kita dekat wangi tak ada macam tu eh. Dia ada kita, bilik. Kita ada bilik. Sebab apa? Sebab dia tahu kita manusia, dia layan kita seperti manusia, manusia. Dekat sini pasal apa? Dia rasa macam kita binatang. Sebab apa? adakah disebabkan Entah telah sentuh tuan dia tak kita bila depa buat macam ni kita timbul semua persoalan-persoalan begini betul ini persoalan yang timbul di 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 kalangan rakyat apa yang teruk sangat sebab depa melalui apa yang tamim cerita mungkin tamim juga boleh cerita hmm. yang sebab depa siap panggil oh ini tamim yang pi apa disebutkan maksudnya hmm. dia tahu dia tahu polis-polis lokap semuanya tahu bahawa kami berempat ni adalah orang yang mana membantu pemilik tanah untuk buat pengosongan tanah okay. tapi mereka tak mungkin mereka kurang membaca mereka tak tahu undang-undang tanah jadi mungkin dalam hati ni ni pencuri bodoh ini apa uh, pencetus 3R ni satu orang yang mana kita kena layan macam penjenayah jadi satu orang kawan saya ni dia pakai underwear masa nak pakai sarung seluar lokap jadi satu orang polis ni nama dia Aiman ataupun Shafizan saya lupa dia cakap engkau pasal pakai macam ni kan kau turun 10 jadi dalam keadaan berbogel tu Dia Kawan namping. saya dua orang ni ha, Namanya Fahmi dan juga Aikal ni Mereka kena ketuk ketampi 10 kali Dalam keadaan berbogel Allah Akbar Jadi ini yang saya beritahu Di hadapan entah? tak masa tu saya tak ada lagi. Okey. Kita right. masuk tiga kali. Okay. Dan satu orang saya kawan saya di lagi hadapan azad. polis. Di hadapan polis. Ketuk ke tampi. <coughs> Betul. 10 dan kali. Dua-dua tu nampaklah. Dalam nampaklah. keadaan berbogel. Dalam keadaan berbogel. Allah. Jadi uh, saya masuk kemudianlah. Saya yang tak... ini yang ini kita perlu tanya Latifah Koyah, Ustaz. Adakah ini perbuatan yang Islamik? Hmm. hmm. Sebab Latifah Koyah kan cerita banyak pasal Islamik tu. Hmm. Kita pun nak tahu juga adakah perbuatan ini Islamik sebab mereka senyap bila datang kepada perkara-perkara begini. Betul. Dan satu lagi, pesalah selalunya yang apa dikenali ketuk ketampi ini pesalah-pesalah dadah. Ha, hmm. polis takut mungkin simpan perkara-perkara uh, yeah, apa benda-benda ni dalam lubang dan sebagainya kan. Jadi tak ada keperluan pun untuk ke suruh ketuk ketampi. Macam saya masuk pula uh, macam biasa saya kena bogel depan anggota polis. Pada masa tu ada dua orang tahanan bersama saya. <coughs> saya dengan seorang tahanan lain uh, saya bogel depan dia dan saya pakai terus bajulah. Ha uh, dalam keadaan tu saya ikut arahan dan saya tak kena ketuk ketampi tapi bila kita kami disimpan dalam satu sel yang mana dipenuhi dengan 26 orang sangat size, sangat padat. Saiz sel? Saiz sel saya lupa saya ni tak pandai sangat dari segi ukuran ni. Tapi lebih nak kata lah, lebih dari segi satu kemah kenduri tu 20 kali 20 lebih kurang. Lebih kurang. Hmm, 20 20. <coughs> dan kami hidup macam kurang lah. saya sekurang-kurang kurang, nah, lagi. kurang 20, lebih kecil Bisa 20 20 besar Rasanya 10, 10 10 10 ke 10 lah lebih 10, kurang okey kawasan 10, tu 10, 20, bayangkan eh. kita boleh bayangkan dalam satu ruang ni yeah. kita tidur ni saya tidur ni huh? sebelah saya ni macam ni je. maksudnya saya letak tangan tu dah boleh pegang kawan sebelah maksudnya rapat <coughs> kami tidur ni yeah. dan kami orang yang terakhir empat orang yang terakhir masuk ke sel tersebut kami dapat ruang yang berhadapan dengan tandas ke tutup tu tak sepenuhnya tak ada pintulah. Paling kurang dia ada penghadang yang mana kita tak nampak lah. Apabila mencangkung ataupun apa, kita tak nampak lah. Dia tengah buat aktiviti apa kan. <tuh> <tuh> Tapi untuk dekat uh, lokap gombak ni, kita boleh nampak sepenuhnya anggota tubuh badan, apa? Anggota badan. Kan? Orang yang mana masuk dalam tanda tadi, dia tengah yeah. melabur ke, dia tengah buat apa ke, dia tengah mandi ke, nampak semuanya. Jadi, dengan bau yang naik, Maka satu orang daripada kawan kami ni Tiba-tiba hmm. pingsan Mungkin kerana stres lah Tidur dengan rapat Tak boleh nak tidur kan, Yang situ berdengkur Bergaduh lagi sama dia orang kan hmm. Dengan suasana yang macam tu Dengan panas lagi Dia pingsan Jadi saya beritahu dengan polis Ni kawan saya Saya pingsan ni tuan-tuan Tolong ni hmm. Kan Mana tahu Apa-apa Benda-benda bahaya kan Sebab saya tak tahu Apa kondisi kesihatan dia Pada masa tu Dia beri makanan ha, Kepada kami jadi polis tu beritahu pada, pada saya ni Saya boleh sebut nama dia Syafiq Zana Iman hmm. Nama polis sebut Dia kata masa ni aku bagi kau makan kan Masa makan kan kau makan je lah ha, Dia boleh kata macam tu dengan saya Saya dengan penuh Padahal rasa orang marah kat situ ni. Ha, kalau apa-apa jadi pada tahanan tu macam mana Apa IO nak jawab hmm. Kan kat situ kita dah tahulah layanan mereka ni Kenapa perlu buat macam tu? tak perlu, tak ada dalam SOP pun bersikap kasar. Walaupun tahanan lain yang dadah-dadah pun. Kalau ada perkara-perkara emergency, kita kena tangani dengan baik. Depa ni satu benda. Depa <coughs> yang masuk lock up ini, Depa belum lagi didapati bersalah. bersalah. Apabila satu orang is not proven guilty, you tak boleh treat diorang macam mereka itu adalah penjenayah. Yeah. Mereka cuma ditahan supaya disiasat. Apabila mereka ditahan, itu bukan bukti daripada bersalah tau. Mm -hmm. Tetapi layanan yang diberi, macam, macam, dah salah. Macam dah salah. Saya boleh sebut satu orang, nama dia Ashlem. Ketua lokap ni lah. Mm -hmm. Kawan saya ni pakai kopiah. Macam saya pakai kopiah lah. Tapi masa saya masuk tu, saya dah buka kopiah lah. <coughs> Jadi, nak kata dia, kita sentuh 3R. Betul? Mm -hmm. Dah kata kita bersalah lah. Dari segi isu 3R. Tapi dia punya tiga R dia beritahu apa? Eh, kau pakai kopiah buat apa? Ini bukan rumah ibadat tau. Kenapa kau pakai kopiah? Kau pecat sekarang. Kau buka. serius? Oh, serius. Uh, eh? Ini nama dia Ashlem. Saya oh, tak tahu kenapa nama dia Ashlem. Baru kita tahu rupanya lock up Ustaz. Uh -huh. Adalah kawasan haram untuk berkopiah. Berkopiah. Kita tahu lepas pada kita tukar baju lock up tu memang kita kena buka kopiah. Tapi kata-kata dia tu. Dan kita tak pakai, boleh kekata dengan baik. Dia, dia te, setiap tempat ada ada pakaian SOP masing-masing hmm. yang itu kita boleh hormati. Hmm. Tapi perkataan seperti perkataan itu lah. macam mana dia boleh sebut ha. dan sebagainya itu terang tiga R. Kalau saya boleh dakwa, saya boleh dakwa tu kami akan buat laporan polis kepada tiga penama ni. Guess, uh, pada mulanya sebenarnya macam ni lah. Saya ni orang yang mana saya tak nak fikir benda-benda macam ni. Saya suka menyelesaikan, <coughs> menyelesaikan masalah. Saya fikir uh, saya perlu move on, saya perlu move forward. Hmm. Tapi apabila saya balik Uh, kau rumah dengan saya batuk-batuk macam ni tak sihat. Saya berbual dengan kawan, kawan kata kau tak boleh diamkan benda ni. Kau kena beritahu. Ya. Kalau kau tak beritahu, kau sebagai satu orang yang ada uh, suara, kau tak beritahu apa akan jadi pada orang yang tak ada suara. Ya. Jadi sebab itulah saya tulis posting tu dah dapat share sebanyak 20,000 share kan. Hmm, saya betul. pun sebenarnya tak tak anggap tak tak tak, tak jangka lah dapat 20,000 share tu. Betul. Uh, dan sampai sekarang polis Gombak tak dapat nak jawab lah kita saya punya dakwaan. Yeah. Kalau dia mereka buka apa mereka ada siasat. CCTV ada CCTV dia, dia boleh tengok. dia boleh tengok. Tak ada masalah. Kita, kita pun harap dia keluarkan CCTV tu. Ha, uh, kalau saya salah dia boleh betulkan. Mm. Dan uh, apa perkataan binatang tu bagi saya bukanlah kita nak kata binatang tu banyak. Mm. Kan kadang-kadang ada binatang yang kita sayang, ada binatang yang kita tak sayang. Mm. Tapi macam mana treatment dia tu bagi saya memang kasar. Tak sepatutnya dia buat macam tu. Dan kita beritahu kawan saya beritahu kita bukan bersalah lagi pun. Mm. Tolonglah apa cakap baik-baik mm. kan. Ya. Yeah. Kan? Kita pun cakap baik-baik, tuan. Tunduk. Saya tunduk. Saya orangnya tak, tak nak gaduh dengan polis kawasan dia pula. Mana kita nak gaduh? Kena bantai lah kan. Hmm. Jadi kita cakap baik-baik. Awak cakap baik lah baik-baik. Kan? Ha, dekat situ lah. Jadi bila kita keluar, saya pun <coughs> uh, dapat tahu bahawa Bek Ho di dapat ditahan. Dan kita dengar bahawa bila dah jadi bahan kes, mungkin ditahan setahun dua ke. Dan saya reda lah dengan perkara tersebut. Kan? tapi macam macam kita kata kita bagi kerjasama sepenuhnya kepada pihak polis. Apa balasan pihak polis kepada kita? Sepatutnya mereka ni ambil apa gunakan semua report-report yang ada daripada gerakan silat dan sebagainya dah kepada penceroboh. Berperatuslah? Dah beratus. Dah beratus dah. Sepatutnya dia tangkap, paling kurang pun ambil keterangan penceroboh tersebut ambil keterangan dulu. Tapi sampai sekarang kita tak dengar apa-apa kenyataan daripada IPD Gombak kan ha, jadi kita hari ni uh, sangat-sangat kecewalah. Saya ni sebenarnya tak nak tak nak bergaduh dengan pihak polis. Sebab kemudian hari pun kita akan berkawan dengan pihak polis. Bukan semua ha. polis macam tu. Bukan buat yes. semua ah. polis macam tu. Macam kita kadang wangi. Dan wangi very professional. professional, very good. Kita How boleh good. salin baju dekat satu kawasan. Yes. Bukan bilik dia tak tertutup yes. lah tapi pihak polis tak nampak, tahanan Betul. lain tak nampak. Kita mm. ada aurat kita. Betul. Ya. Kan? Ke polis tak tahu dari segi aurat. Ha, kita dengar Islam, kita ada Nama dia apa? Ashlam. <coughs> Ashlam. Nama dia pun kita tahu dia agama apa lah. <coughs> jadi kita malu kan. Kita pun kan? kita pun tak pernah bogel lah depan <coughs> orang lain. Kan? Kita bukan satu pesalah apa seksual ke apa kan nak buat boge bogel. Ha, jadi dekat situ lah kita kecewa lah kan. Dia terpalik pada pihak polis yang baik lah. Kalau dah, Betul. dah sampai tahap ya. macam ni. Tapi kita akan teruskan lah. Kita akan mula uh, buat pelaporan polis. Supaya benda ni tak akan jadi lagi kepada pesalah lain-lain insyaAllah.